Dia tidak tahu lah. Aku tak pakai ulti lah. Aku buat ada shot. Merta, tak mau Merta. What the heck? When do? Good mana? Good sedut kan. Boy, shaker ambil run bye. Ah, QW. Baik, dah yeah, betul. Fuck off. Thank you, brother. Allah, oh, oh, beli, boleh. Tak kena pula tu. Aduh, aduh. Dia rapat item dia. Oh. No. Oh. No. Betul. Okay. Oh, Zendo. Oh boy, lah Zendo. Ni pun boy. Mana? Aku dari mana? Aku dari mana agak? Apa tu? Okay. Push. Nasi macam tak ya aku. Boleh masuk dulu. Bila. Get a slot this back. Sebagai. Welcome back. Good job. Teh, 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 teh. I'm way ahead. Oh no. Oh. Mati tu. Oh no. Next one, next one. Oh, oh no. Kira. Dia buat apa lah? Pelik betul lah dia. Dia memang joke lah cakap. Stun! Letak lah. Bancak sangat lagi motor ni. Bye! Apa kena cari? Macam ni lah. Macam bancak lah. Oh belakang kau betul? Okay bro. Oh next one, next one. Guys, aku rasa sesuatu guys. Aku sibuk fokus ES tadi jarak mati tu. Nak boleh headshot tadi. Alamak. Oh, Fazrul. Fazrul. Get warded. Jauh, jauh. Aku sama kan, Ahmed. Fazrul. Nice, Fazrul. Fazrul. Adakah Fazrul? Oh, no. Three. Anti atas. Boleh. Lama. Maestro, maestro. Baiklah. Aduh, the cliff. Aku dah sampai. Oh. Baiklah guys. I'm way ahead. Dia semua dikenang betul. My feet fly. Sedar dia. Ayo kita bertarung. Okey, dia melompat lah. Dah, dah, Fazrul, sudah. Impan Fazrul untuk budak ni. Fazrul. Allahu Akbar. Boleh, boleh, boleh. Mana datang live stream, man? Aduh, kan live action. Tahu mana live stream, sih. Tahu, tiba dia nyawa. Kawan. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Aku spam by stop aku. Oh guys, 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 guys. Berhenti, berhenti. Berhenti, berhenti, berhenti. Oh, tak ada berhenti. Aku? Ya Allah, terkejut. Aku tengok benda lain. Dia bunuh aku guys. Oi, kena kita. Aku kena beli Lincoln aja nanti. Sentry tu dah pergi AB tu. Jarang tu. Orang dinar itu orang selalu letak sentry kat sini kan.
as the arrow flies. Nak call dia lagi. Sebagai heal ni. Tak tahu mana survey tu. Ni survey kat atas ni. Allahu Akbar, kenapa semua dekat-dekat? Sebaik ni. Eh, oh, sini. Wah. Aku masuk. Allahu Akbar, tengok. In the moment dah. Eh, dia tak masuk dulu ke depan. Kan ada dua. Aku dah ping kan tadi. Air pis. Oh, boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh bunuh dia. Macam mana? Oh, baiklah. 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 Aku TB, aku TB, aku TB. Aku TB. Oh, dia tak ada BKB tu. Masuk, save, save. Oh, nice, masuk, nice. Oh, Fazrul. Oh, nice, Ian. Tapi tak nice. Lepang patah. Oh, nice. Oh. Alamak. Oh, macam mana, guys? Oh, Razik. Razik buat space tu. Go, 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 go. Habis ke, habis ke, habis ke, habis ke? Ada apa kill kill kan? Aku jadi air tu. Tega lah, Amber lah guys. Echo. Alamak. Man. Oh, okay, it's a brain. Hah. Oh, alamak, tak kena pula. Kau tak ada mana lah. Ni, tak ada BKB, tak ada BKB. Mana kau nak Razi? Kau tukar target pula. Tadi dia berak. Tak, aku pakai ini je dulu. Okay. Yes, aku nak masuk. Oh, aku boleh cover pakai grenade. Aku tak nampak. Yes, aku tak nampak X. Ni, ni. Huh. Huh. Why are we still here? Just to suffer. Oh. Diorang tahu lah orang. Aku tak ada buyback lah, guys. Tua dekat belakang. Hei, disam ni. Kenapa kau tak disam 7 nak sik? Aku tak tahu punya ni. Aku tengok helmet dia. Weh, elok je kat situ. Dah pernah aku tak tahu punya ni. Mampus lah. Allah. Oh, gila hantar. Asal dia sini, ya Allah. Why is this not arpan shot? Bawah ni. Bawah ni, bawah ni, bawah ni. Mana dimzi ya, udah ada cloak. Eh, sniper tak nak ember tu. Ni dia, ion dia sama tu. Aduh. Oh, boleh, boleh, boleh. Oh, nice one. Thanks, bro. Oh, Allah, bro. Baiklah, guys. Allah, ni mana datang pula ni. Baiklah, bro. Ke tak baik? Baik tu. Sniper tak ada. Dia tak tahu. Ya tu. Macam mana ni? Ambil kau, kita semua orang kot. Tempat nak tunggu sniper dah tau. Tak sniper tu, tak member tu. Babi puatip ya, semua kepek kat situ. Ya, asal tak ni kamu. Aduh, apa? Mana Dust? Alamak, sniper ni.